Salam sejahtera. Nama saya Mariam Mokhtar. Jika kita tidak boleh bergantung kepada harapan ataupun pada Perdana Menteri Anwar Ibrahim untuk menegakkan keadilan dan membersihkan rasuah, maka dari siapa boleh kita minta tolong? Kita sepatutnya tidak terkejut dengan keputusan mahkamah untuk melepas tanpa membebaskan, iaitu discharge not amounting to acquittal ataupun DNAA untuk timbalan Perdana Menteri Zahid Hamidi daripada kesemua 47 pertuduhan pecah amanah, rasuah dan pengubahan wang haram yang berkaitan dengan dana Yayasan Akal Budi. Ramai orang sokong keadilan dan menjunjung rule of law dan ingin membanteras rasuah. Tetapi mereka tak puas hati. Mereka tertanya-tanya, takkanlah Zahid boleh lepas daripada kesemua 47 kes mahkamahnya? Kalau terlepas dari satu atau dua ataupun mungkin 3 kes, itu mungkin kita boleh percaya. Tetapi terlepas dari kesemua 47 pertuduhan itu terlalu melampau. Jadi, macam mana orang nak percaya DNAA Zahid ini? Zahid bukanlah satu-satunya ahli politik yang berprofil tinggi yang menerima DNAA. Ingat tak Musa Aman, Abdul Aziz Abdul Rahim, Irwan Seriga, Bang Mokhtar dan isterinya Zizi Azeti dan juga Adnan Mansor. Kami bukan orang bodoh, ya. Ini adalah ahli politik berprofil tinggi dan banyak berbilion-bilion ringgit telah hilang masuk lubang hitam UMNO Baru, Bersatu, PAS atau tak tahulah mana perginya. Ikan bilisnya yang selalu ditangkap tapi jerung besar melarikan diri. Oleh itu, jangan salahkan kami kerana kita ni semua kecewa dan tidak menyokong Anwar Ibrahim dan harapan pada masa akan datang. Kami semua telah kehilangan kepercayaan. Walaupun ada antara kita yang mengutuk DNAA Zahid itu, tidak bermakna kita menyokong kembalinya PAS dan Perikatan Nasional. Itu adalah naratif yang palsu. Kami yang menentang DNAA tidak akan bertunduk kepada PAS PN. Dan ini tidak bermakna bahawa jika Zahid didapati bersalah, UMNO Baru BN akan berundur dan PAS dan PN pula akan menjadi kerajaan yang baru. Saya tidak percaya bahawa itu benar. Untuk PRU 15 pada bulan November yang lepas, pada bulan November 2022, Anwar telah berkempen melawan rasuah dan telah menjanjikan pembaharuan. Kami mahu dia membersihkan institusi kerajaan. Dia berkata dia dengar rayuan kami. Tetapi pada November lepas, melantik Presiden UMNO Baru sebagai timbalannya mengkompromi kedudukannya. Kita tidak mengharapkan pembaharuan yang dijanjikan akan dilancarkan semalaman. Tetapi bila masa reformasi dan perubahan akan bermula? Itu yang kita tertanya-tanya tu. Kesemua penyokong harapan ingin kerajaan yang bersih. Seperti saya dan mungkin seperti anda juga merasa yang tanda-tanda keraguan tentang Anwar sebagai pemimpin telah muncul sejak beberapa bulan kebelakangan ini. Keraguan ini akan saya jelaskan dalam video yang lain kerana setiap isu itu ada kepentingannya. Keraguan yang paling teruk sekarang ni adalah DNAA Zahid pada 4 hari bulan September. Jika kita ni rakyat ni merasa seperti ini, maka bagaimana pula perasaan pelabur asing?
Para pelabur asing ingin melabur beratus-ratus juta ringgit di negara Malaysia ini, tetapi mereka akan ragu-ragu jika mereka tidak boleh mempercayai pihak kehakiman dan keadilan kita. Rakyat Malaysia risau. Apa yang kita akan melabur tu tidak ternilai, ya. It is priceless. Anda tidak boleh meletakkan harga kos di atasnya. Kerana pelaburan kami pelaburan kami ini adalah masa depan anak-anak dan cucu-cucu kita yang akan terikat pada negara yang korup, di mana rakyatnya dihancur oleh perkauman dan ekstremisme agama, di mana orang kaya dapat membeli jalan keluar dari masalah mereka, atau di mana keadilan pergi ke pembeda yang tertinggi, to the highest bidder. Bukankah kita dijanjikan yang negara akan dibersihkan rasuah? Memang betul, kami tidak mahu Anwar campur tangan dalam kerja-kerja badan kehakiman ataupun kemerdekaan mahkamah, tetapi DNA Zahid itu tidak kelihatan baik. Anwar dan kerajaannya telah kehilangan keyakinan ramai rakyat Malaysia. Parti DAP yang biasanya memperjuangkan keadilan dan kedaulatan undang-undang senyap saja. Begitu juga Parti Amanah. Sekiranya Harapan tidak dapat menyelesaikan masalah rasuah lama, bagaimanakah kita boleh percaya mereka boleh menghapuskan rasuah sama sekali? Setiap hari kita membaca di dalam surat khabar mengenai orang yang mencuri coklat ataupun tin susu ataupun tin sardin untuk memberi makan kepada anak mereka. Dan mereka dengan cepat dibawa menghadap mahkamah, dihukum, didenda dan dipenjara selama beberapa tahun. Bagi ahli politik kita yang didakwa korup, keadilan perlahan sekali. Ia mengambil masa bertahun-tahun untuk kes mahkamah diputuskan. Ia mengambil masa bertahun-tahun untuk kes mahkamah diselesaikan. Kelewatan atas kelewatan. Anda ingat tak bagaimana Najib menangguhkan kesnya? Kemudian apabila ia berlaku, ahli politik yang korup seperti Najib dipenjara beberapa tahun saja. Sedangkan lelaki yang mencuri petai atau sardin tu mendapat 3 tahun. Yang curi beratus juta ringgit dapat 12 tahun. Apa jenis keadilan ini? Setiap kali orang seperti saya atau anda mengadu, kami diberitahu mereka ni, ahli politik ni, bermain politik. They are merely playing politics. Adakah anda gembira dengan jawapan itu? Pembayar cukai, iaitu anda dan saya, sudah kehilangan berbilion-bilion ringgit kerana ahli politik bermain politik. Ahli politik dan kroni mereka bermain politik. Mana perginya wang itu? Terlalu banyak kes rasuah seperti kapal LCS, 1MDB, SRC International, tabung haji, kes Felda, Felkra, Mara, kes lembu kondo, kes makanan halal dalam JAKIM. Jadi, saya tanya anda sekali lagi. Sekiranya kita tidak boleh bergantung kepada harapan, maka pada siapa yang boleh kita nak minta tolong? Memang betul saya tidak percayai PN, Perikatan Nasional ataupun Bersatu, yang merupakan klon UMNO baru, dan saya tidak percayai PAS yang setiap hari semakin ekstremis. Rakyat Malaysia menunggu lama untuk mendapatkan pemimpin yang berani dan yang berprinsip untuk melakukan perkara yang betul untuk generasi yang akan datang. Tetapi semua pemimpin yang selama ini adalah ahli politik yang mengulangi filem-filem lama, guna cerita yang sama dan buat alasan lama yang berulangi. Jadi, pemimpin buat sakit hati kita saja. Rakyat menderita hari demi hari,
menonton dan menunggu masa datang yang tidak begitu cemerlang. Daripada 30 juta rakyat negara ini dan daripada 15 juta orang dewasa, mesti ada seseorang rakyat Malaysia, tak kisah lelaki ke atau perempuan, dari apa juga kaum atau agama, yang ada penuh prinsip dan berani yang boleh bawa kita keluar dari mimpi yang teruk ini. Masa dulu, Anwar kata yang ia bertekad untuk menamatkan rasuah. Ini adalah akhir katanya yang tiada bermakna lagi. Terima kasih kerana sudi menonton. Jumpa lagi. Kalau anda suka video saya, sila tekan like dan subscribe pada channel YouTube saya. Pertimbangkan menyertai laman Patreon saya. Terima kasih.